Selamat datang ke Nasi's Kitchen. Resipi kali ini ialah spaghetti carbonara dengan sos yang pekat dan berkrim. Saya akan tunjukkan cara membuatnya tanpa menggunakan sos dalam tin. Jom kita ke dapur. Mula-mula sekali kita perlukan 5 ulas bawang putih, 300 gram cendawan dihiris seperti ini. Saya gunakan cendawan butang putih dan pirang, tapi kalau tak ada cendawan apa-apa pun boleh juga. Untuk resipi ini saya gunakan daging burger Ramly. Sos carbonara ni terpulang nak letak apa, udang, ayam, fishball atau apa-apa yang kita suka. Potongkan begini dan ketepikan. Didihkan 5 hingga 6 liter air dan masukkan 2 sudu besar garam. Air yang banyak akan mengelakkan spaghetti kita melekat. Masukkan 125 gram atau setengah paket spaghetti. Jangan biarkan terlalu masak sebab kita akan masak sekali lagi dengan sos. Sekadar 90% atau al dente. Toskan dan ketepikan. Jika masih belum subscribe, sila tekan butang subscribe. Sokongan anda dihargai. Panaskan kuali dan tambahkan sedikit minyak. Saya gunakan minyak zaitun untuk menambahkan perisa sos carbonara. Masukkan 300 gram cendawan yang kita hiris tadi. Nampak macam banyak, tapi bila kita dah masak, cendawan akan mengecut. Gunakan api yang sederhana. Tujuan kita untuk mengeringkan cendawan supaya naik rasa cendawan dalam sos. Goreng sehingga tiada lagi air yang keluar dan berwarna perang seperti ini. Keluarkan dan ketepikan. Jangan bersihkan kuali dan masukkan kepingan daging burger. Goreng sehingga garing seperti ini. Masukkan bawang putih dan tumis sehingga kuning. Kemudian masukkan daging sausage, 3 batang yang dihiris seperti ini. Boleh guna apa-apa sausage kegemaran anda. Tambah 1 cawan susu segar. Kacau, jangan tak kacau. Tambah 1 lagi cawan susu segar. Sekarang kita masukkan cendawan yang digoreng tadi. Dan 1 lagi cawan susu segar. Jadi 3 cawan semuanya. Masukkan 1 cawan whipping cream. Kalau tak ada, boleh gantikan dengan susu cair, tapi sos akan kurang berkrim. Tambahkan 2 keping cheese singles. Kalau guna susu cair, boleh tambah 1 lagi keping cheese. Kacau sehingga cheese larut dalam sos. Untuk lebih sedap, boleh tambah 30 gram cheese parmesan. Kalau tak ada, boleh tambah 1 lagi keping cheese singles. Sementara kita renihkan sos, kita buat pemekat sos dengan 1 sudu teh tepung jagung. Jika menggunakan susu cair untuk menggantikan whipping cream, boleh tambah 1 lagi sudu teh tepung jagung. Larutkan dengan sedikit air. Masukkan larutan tepung jagung dan kacau perlahan-lahan. Bila sos dah mula pekat seperti ini, tambahkan lada hitam. Terpulanglah nak letak berapa banyak ikut selera masing-masing.
Akhir sekali, masukkan sedikit daun parsley. Sos carbonara dah siap untuk kita gabungkan dengan spaghetti. Panaskan sedikit air dalam kuali. Tambahkan spaghetti. Tujuan kita setakat untuk panaskan dan lembutkan kembali spaghetti. Cedokkan sos carbonara mengikut selera anda. Ada yang suka sos banyak, ada yang tidak. Terpulanglah. Spaghetti carbonara seeloknya dihidangkan segera selepas masak, kerana sosnya akan kering jika dibiarkan terlalu lama. Terima kasih kerana menonton video sampai habis. Jika masih belum subscribe, sila tekan butang subscribe. Ada banyak lagi video-video menarik di channel ni. Pilihlah mana-mana yang menarik minat anda. Selamat mencuba!